Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih kepada uh, Datuk Seri Puan Pengerusi. Saya merujuk kepada butiran 020100 Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Menyentuh tentang perpaduan negara ini, uh, saya mengucap syabas dan tahniah kepada Kementerian kerana berjaya mewujudkan uh, situasi masyarakat yang berbilang kaum dan agama di dalam negara kita secara bersepadu. Walau macam mana sekalipun, program-program yang lebih mantap dan lebih uh, berpaksikan kepada sistem pendetailan kajian perlu dibuat di dalam negara kita walaupun ia memerlukan uh, sejumlah keuangan yang agak besar kalau kita kalau dibuat dengan teliti. Namun dia adalah suatu yang sangat mustahak untuk masa depan negara kita dan generasi akan datang. Oleh itu saya ingin mencadangkan kepada pihak kementerian supaya menggunakan peruntukan 210 juta ini dengan sehemat mungkin kerana peruntukan ini telah dikecilkan daripada 334 juta kepada 210 juta kekurangan lebih daripada 100 juta uh, perlu di di urus tadbir dengan baik dan uh, diwujudkan tim-tim uh, pengkaji supaya mereka ini dapat merumuskan satu keputusan untuk dilaksanakan secara nasional di dalam negara kita uh, yang membabitkan kaum-kaum dan agama-agama yang berbagai-bagai. Sedikit celahan, Pak Sifuti. Sikit. Boleh je. celahan. Ya. Pak uh, Sifuti, uh, Kementerian uh, Perpaduan ini, Kementerian Baru, uh, peruntukan ini beri hanya 423.287 juta. Daripada 27 Kementerian, Kementerian Perpaduan adalah nombor yang ke-27, Pak Sifuti yang tersedikit sekali peruntukan yang diberi. Adakah Pasir Putih ingin mencadangkan supaya ada peruntukan tambahan apabila ada belanjawan tambahan pada tahun depan? Terima kasih. Pasir Putih boleh celah. Pasir Putih, ledang. Perkara yang sama. Perkara yang sama. Terima kasih Pasir Putih. Uh, tadi Pasir Putih sebut tentang kepentingan untuk adanya pemikir Berkenaan dengan perpaduan negara dan integrasi nasional Jadi uh, boleh tak Pak Putih setuju supaya Menteri menjelaskan apakah perkembangan Ataupun peranan Majlis Konsultasi Perpaduan Negara Dan Tim Ahli Pemikir Kementerian Perpaduan Negara Terima kasih uh, Datuk Pengurusi uh, Kedua-dua uh, soalan tadi diminta masuk ke dalam ucapan saya dan sememangnya saya sangat bersetuju uh, supaya tim pemikir uh, dalam uh, isu perpaduan negara ini diwujudkan dan biarlah kumpulan pemikir ini daripada orang yang benar-benar uh, berintegriti dan mempunyai uh, pengkhususan di dalam uh, bidang tersebut. Uh, berkenaan dengan uh, tambahan peruntukan sekiranya uh, ia diperlukan saya sangat menyokong supaya peruntukan ditambah untuk memastikan perpaduan negara dan integrasi nasional dalam negara kita ini berjalan dengan baik dan perpaduan negara ini sebenarnya dia menjadi pemancu kepada kekuatan ekonomi dan dia adalah menentukan segala-galanya kekuatan politik, ekonomi, perpaduan dan seumpamanya perkara yang kedua iaitu 020200 berkenaan dengan perhubungan masyarakat. Di dalam butiran ini suka saya tekankan supaya perhubungan masyarakat ini berlaku sejak daripada awal usia iaitu awal persekolahan bermula daripada institusi tadika ataupun uh, pendidikan awal ini supaya masyarakat kita ini sentiasa kita hubungkan sehingga kepada umur seterusnya di peringkat sekolah kebangsaan, sekolah menengah, di peringkat universiti dan seumpamanya dan saya cadangkan kepada pihak kerajaan supaya sedikit ketegasan di dalam aspek ini kerana kalau kita asingkan sistem pendidikan sebagaimana yang berlaku pada hari ini tanpa prejudis saya sebut kadang-kadang dia boleh mencorak membentuk masyarakat yang cenderung kepada perkauman dengan maaf yang ketiga yang ketiga iaitu di bawah butiran 030100 tentang uh, bertugas uh, ke uh, luar negara bertugas ke luar negara ini kalau kita lihat uh, jumlah agak sedikit iaitu 100 ribu dan kalaulah difokuskan tugas keluar negara untuk menentukan perpaduan kaum di dalam negara kita. Kerana dalam negara kita kita ada kaum Cina, kaum India dan kaum-kaum yang lain di mana mereka ini berasal daripada negara masing-masing. Dan ini adalah kekuatan negara kita. Cuma kalau perlu kekerapan dan saya ucap syabas kepada pihak kerajaan yang membentuk satu jawatan yang baru iaitu duta yang bertaraf menteri untuk merealisasikan hasrat ini di samping hasrat lain seperti menarik pelaburan daripada luar yang kalau kita lihat insyaAllah negara kita akan memperolehi hasil yang lebih baik kalau institusi ini benar-benar di perkasakan. Jadi bertugas ke luar negara ini saya kira peruntukan 100 ribu ini tidak memadai. Dia perlu ditambah dan kalau tidak ditambah saya minta pihak kementerian supaya menjelaskan sejauh mana kekuatan yang boleh dibina dengan kos sebanyak 100 ribu ini. Dan terakhir iaitu 00201 program pembangunan sosioekonomi masyarakat India yang diberi peruntukan 100 juta ringgit di dalam Kementerian Perpaduan Negara dan saya ucap syabas kepada kaum India dan cuma saya ingin sebut ada kaum-kaum yang lain selain daripada Melayu, Cina ada kaum lain Dusun, Kadazan, Murud kaum Siam di mana mereka ini agak terpinggi daripada kancah ekonomi yang rancak yang berlaku di dalam negara kita dan saya kira saya harap pihak kerajaan dapat memperhaluskan kaum-kaum yang seumpama ini supaya socio ekonomi dalam negara kita berjalan dengan seadil mungkin dan dia tidak tempang dan kita saya doa supaya kita dapat menguruskan perpaduan negara dengan baik sekian terima kasih